Tips untuk jimat penggunaan tali pancing daripada pudar macam ni kepada color cantik macam ni. Korang kena ada fishing winder macam ni. Proses akan jadi lebih cepat. Korang perlukan 2 gelung untuk pindahkan tali. Step pertama, keluarkan tali ke gelung yang pertama. Kemudian, pindahkan tali ke gelung yang kedua. Daripada gelung kedua, masukkan semula ke dalam reel macam biasa. Bila ada mesin ni, kerja korang lebih cepat. Cara masuk tali pun lebih kemas, padat dan sendat. Dah tak ada isu tali meletup sebab terbenam. Yang selalu bihun tu, mungkin salah cara masukkan tali. Masalah tali tinggi sebelah pun boleh juga diselesaikan dengan winder macam ni. Kalau korang nak try, aku ada sediakan link dekat bawah.